உள்ள பெண்ணா வருவியா அவங்க நுஜோர் எகனு கக்கிட்டேன் கக்கத்தாபா எங்க மனேங்க சொங்க நுஜோர் கக்கத்தாபா Nde kei ka makata ai ngi bani ii ka jing ii ba makara ii na ka bata ju ikan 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 utra wile ai. Pitik ngai nu juari ka ni kei ka bo ka suku upun lo ia ka kli ju ia ka haka ding pna ngai nu juari ba iti kintin uji suwang bo umur siang udon ka taliu ban re ban siang nde ukun jung priu umdon baro ka jing im ju Umyo, ia kapan penjata je lagi tak ada kencing yang jangan kering pernah. Anda ulah pendebi kiki baru. Uyo kapan pencium jata, ia kah kelir tu, IT ia kah mesin tu. Aku ngah berkali kan yang teh si syaturai. Naga tahu jangan mula ilut nadong sedang wat ia kencing suk jome, ia kencing tengen jome ru kita baru mula dulu tang naga bentah bentuk Nah ingin yo try, ubah kumune, oh hero yang try. Lain lagi tak tahu ngai cuci susu, lain lagi tak tahu ngabuat yo, lain lagi tak tahu ngom solat yo bangan ong, bangan nang padian pat tak kumui pat. Wat apa deng kencing telat, apa deng kencing bemla kumu beriu, kumbok. Kowe gitu rai hami atrai masyusno yapai lajah ka baja masyusno yapsnon